Assalamualaikum and hi everyone. In this video, I will explain how to solve calculations problem in electrolytic cells. So let's start. So first kita ada cation dan juga anion. So cation is the positive ion that will be discharged at cathode, and an ion is negative ions that will be discharged at anode. So kita nak kena tentukanlah apa ions yang akan discharge pada anode ataupun cathode. So kat sini biasanya kita ada competition between two species in each solution. So at cathode kita kena pilih lah. Selalunya kita akan pilih antara H2O and the other species, which one will be discharged. So untuk cation, since it involve reduction, so more positive standard reduction potential value, maka lebih senang nak undergo reduction. And then untuk anion pula, semakin negatif dia punya nilai standard reduction potential, okay, so maka dia lebih senang untuk undergo oxidation. Tapi sebenarnya senarai ni kita tak perlu hafal pun, sebab dalam exam kita akan diberi table standard reduction potential values yang macam saya share dalam group Telegram tu. So untuk bahagian cathode, saya nak emphasize equation ni, 2H2O plus 2E produce H2 plus 2OH minus. So ini adalah reduction of water yang menghasilkan hydrogen gas. So ini adalah equation of reduction of water at cathode. So nilai dia dekat sini negatif 0.83. So kalau contoh kita ada another metal and water, so kalau kita nak kena pilih ion tu, untuk bahagian cathode, maksudnya kita akan pilih nilai yang lebih positif lah. So contoh kalau solution kita consists of CD2 plus and H2O, so based on this table, so CD2 plus will be discharged at cathode. While if the solution consists of Na plus dan juga H2O, so since H2O is more positive, lebih ke atas lah, so H2O lah yang akan discharge pada cathode. So tak perlu hafal pun series tadi tu. Kita just tengok pada yang ini sebagai guideline kita. So kita akan bandingkan lah spesies yang lain tu dengan water, sama ada spesies tersebut lebih positif ataupun lebih negatif to be reduced at cathode. Okay, so itu untuk standard reduction potential. Untuk yang bahagian anode pula, so bahagian anode tu dia adalah anion. So untuk bahagian anode tak susah pun. Sebabnya hanya halogen sahaja boleh discharge. Selain daripada tu, kalau oxo anion, contoh macam sulfate, nitrate, phosphate, yang tu memang tak boleh nak undergo oxidation sebab rate of oxidation of oxo anions are very slow. So kita akan pilih halide lah untuk discharge, bergantung kepada syarat-syarat dia. So kita tengok dulu electrolysis. For the first part in electrolytic cells, so kita kena tahu dulu cara nak predict products at cathode dan anode. So the first one is water. So dulu awak belajar H plus dan juga OH minus. Tapi sebenarnya water ni bukan simply nak terpecah kepada H plus ataupun OH minus ya. So if the solution only consists of water, so yang akan discharge adalah water lah. So pada cathode, water akan discharge, dan pada anode water is also discharged. So kat sini awak kena tahu cara nak tulis equation dia. So sebenarnya equation tu pun tak payah hafal, sebab kita diberi standard reduction potential values tu boleh refer je pada equation kat depan tu tadi. So kalau untuk cathode dia undergo reduction, so dia akan produce hydrogen gas lah. So kita tengok balik equation tadi. So yang ni lah. Kalau water undergoes reduction, this is the equation. Tapi kalau water undergoes oxidation, equation kat atas kali ni terpotong pula. Okay, O2 plus 4H plus 4E produce 2H2O. Tapi yang ni dalam bentuk reduction of oxygen. So kita kena reversekan lah untuk oxidation Next, untuk aqueous solution. Aqueous solution ni bersyarat bergantung kepada ions apa yang present in that solution. Sebab aqueous solution selalunya kita akan compete dengan water.
Okay, so let's say kita ada ions which is more positive compared to water. Okay, kita lukislah nak bagi nampak. H2O and then kita ada X. So X is above water in standard reduction potential values. Maka X akan discharge pada cathode lah. Sebab cathode, cation yang akan discharge positive ion. So at cathode, X plus ataupun 2 plus whatever the charge lah, XY plus lah will be discharged. While for anode, okay, so kalau anode ni, kalau dia halogen, dia boleh discharge lah. So kalau contoh kita ada another solution, contoh macam NaCl. So kalau NaCl aqueous solution, so Na tak boleh discharge lah sebab Na kedudukan dia bawah H2O. Okay, kalau contohnya copper, okay, copper sulfate. Okay, so copper bolehlah discharge pada cathode. So yang discharge adalah ion-ion ya, kalau melibatkan ion. Okay, selain pada tu water lah. Kita boleh tulis dalam keadaan H2O. Okay, so kita bagi contoh lain pula. Na2SO4, Na ni kalau dalam standard reduction potential, kedudukan dia bawah water. So Na plus tak boleh discharge lah. So untuk yang Na2SO4 pada cathode, disebabkan Na plus tak boleh discharge, maka H2O yang akan discharge. While at anode, so hanya halide sahaja boleh discharge. So yang ni sulfate sejenis oxo and ions ya, ions yang mengandungi oksigen. So sulfate tak boleh discharge lah. Maka water lah yang akan discharge. So kat sini kena tahu cara nak tulis equation je lah. And the last one untuk molten salt. Okay, molten salt ni tak kisahlah salt apa pun yang ada dalam ni, ion-ion tu yang akan discharge sebab kita tak ada water dalam tu. So tak kisahlah walaupun kedudukan dia lebih bawah daripada water, so metal tersebut boleh discharge. Okay, kita bagi contoh MgCl2. Okay, so untuk MgCl2, so the cation that is present in this solution, in this salt is only Mg2+ lah. There is no water, so Mg2+ boleh discharge walaupun position dia lower than water. Ini untuk cathode. While at anode, Cl lah yang akan discharge. Cl minus will be discharged at anode. So yang discharge adalah ion-ionnya. So the product dalam keadaan solid ataupun gas lah. So that's for electrolysis. So kita tengok pula Faraday's first law. So definition dia kita dah belajar dalam kuliah. So basically Faraday's first law ni emphasize that the number of mole of product ataupun amount of product yang terhasil bergantung kepada charge in that circuit. Okay, so we have equation Q equals to IT. Okay, so that's the first equation that you should know. Okay, so dalam ni the unit for I is ampere. The unit for time must be in second. Kena convert lah kalau diberi selain daripada second. So from the, after you found the charge, so daripada sini kita akan dapat charge lah. Coulomb dalam unit coulomb. Okay, so lepas kita dah dapatkan charge of that charge in that circuit, so kita boleh compare lah dengan equation. Ni wajib tulis half equation bergantung kepada soalan. Soalan nak produk pada cathode ataupun anode. So dari situ kita dapat tengoklah perbandingan antara mole dan juga elektron dalam equation tu. Okay, contoh kita ada M2 plus 2E dapat M. So kita dapat tengoklah dekat sini 2 Faraday sepatutnya menghasilkan 1 mol M. Okay, so kat sini kita kena convert yang ni kepada Faraday lah. Okay, Coulomb ni kena convert kepada Faraday so that kita boleh bandingkan dengan elektron ni. 2 elektron ni bersamaan dengan 2 Faraday. Okay, so untuk convert kepada Faraday mudah je disebabkan 1 Faraday bersamaan dengan 96500 Coulomb. So contoh kalau kita ada X Coulomb kat sini,
So kita boleh carilah berapa banyak Faraday dalam reaction tu. Okay, so Faraday ni nanti kita akan bandingkan lah. Kalau 2 Faraday menghasilkan 1 mol M. So kalau Y Faraday daripada tindak balas ni, kita boleh dapatlah berapa mol M yang terhasil sepatutnya. So daripada mol ni kita boleh carilah mass ataupun volume ataupun number of atom of M. So that's for Faraday's first law. Okay, ada juga soalan bersih reverse. Diberi mass of M, then soalan suruh cari the time taken ataupun the current that flow ataupun the charge in coulomb. Okay, so kat situ kita reversekan je lah cara kerja kita. Okay, ada juga soalan dia bagi maklumat awal dengan akhir. So kita nak kena cari pula berapa mol elektron yang terlibat dalam tindak balas tu, dalam equation tu lah, so that kita boleh cari berapa oxidation number of that substance. So kita tengok example. So this is example 14. So untuk example 14 kita ada copper sulfate electrolyzed using a current circuit. Okay, diberi current dan juga time lah. So calculate mass of copper deposited at cathode. So soalan kat sini jelas ya, bagi tahu copper pada cathode. Kalau soalan tak bagi tahu mass of copper, contoh dia kata mass of product deposited at cathode, so awak kena determine dululah which one will be deposited at cathode, whether copper 2+ ataupun H2O. So kat sini dia dah bagi tahu copper, so kita boleh terus kira lah. So using Q equals to IT, so dapat 2700 coulomb. So kalau 1 mol of electron bersamaan dengan 1 Faraday bersamaan dengan 96500 coulomb. Yang ni tak payah tulis pun tak apa. Okay, so sekarang soalan cari berapa mol elektron ataupun Faraday lah, sama je. Okay, ni yang saya kata tadi, convert kepada Faraday conversion from coulomb kepada Faraday. So kita dapatlah 0.028 Faraday. So half equation wajib tulis bersama dengan phase dia, so that kita nampak the comparison between Faraday dengan mol copper tu berapa. So according to the equation, 2 Faraday ataupun 2 mol elektron, sama nak tulis Faraday boleh, mol elektron pun boleh. It's supposed to produce 1 mol copper. So kat sini kita dapatlah berapa banyak Faraday tadi. So kita dapatlah mol copper daripada tindak balas ni. So untuk molar mass copper ni kita diberi dekat constant values. So kita boleh tengok je lah kat depan. So just multiply the number of mole with the molar mass. Ni 63, typo je ni, 63.6. So dapatlah 0.89 gram. So this is for example 14. Next we go to example 18. So kat sini dia bagi tahu dalam electrolysis ni ada 1 molar copper sulfate. So cathode dia terdiri daripada pure copper. Bagi tahu dah the mass of cathode before electrolysis 0.52, after electrolysis 1.75. So kita boleh carilah berapa mass deposited. So tolakkan je lah nanti, so dapat 1.23 gram. So this is the mass of copper deposited at cathode. So yang ni soalan bersih reverse, sebab ni kita dah ada mass and then kita nak cari maklumat kat atas, time dia. So yang ni daripada mass tu tadi kita dapatkan mol of copper. So by writing the half equation, okay, so kita dapat bandingkan lah that 2 mol of electron is supposed to produce 1 mol of copper. So sekarang kita ada 0.094 mol copper So daripada mol copper ni kita boleh carilah berapa mol elektron dan berapa coulomb yang terhasil. So dapatlah 3744 coulomb. Ya, ataupun kat sini kita boleh buat cara lain. 1 mol copper patutnya equivalent to 2 Faraday. So kalau 0.0194 mol copper, dapatlah berapa Faraday dia. Okay, so daripada sini kita boleh convert lah kepada coulomb. So dapatlah jawapan yang sama, 3744 coulomb. So daripada coulomb ni kita masukkan pada Q. So kita dapatlah cari time taken. So time taken yang kita dapat dalam second, tak payah convert kepada minit pun tak apa. So this is for example 18. Example ni nak suruh cari oxidation number of an element. Okay, so diberi
charge of the circuit is 7,200 coulomb, and then unknown X was electrolyzed. So kita tak tahu X ni apa, berapa charge dia, berapa elektron yang terlibat dalam half cell. So diberi maklumat awal dengan maklumat akhir, which is mass of X yang deposited at cathode. So one thing kita tahu, dia ni X ni adalah positive ion lah, sebab dia adalah cation which is deposited on the cathode. So we have to find the oxidation number of X. So what you should do here, okay, first kita senaraikan dulu maklumat yang ada. So first kita cari dulu berapa mol X sebenarnya. Okay, sebab sama ni kan kita ada maklumat awal dengan maklumat akhir. Kita nak cari mol kat tengah-tengah. So kat sini sebab kita ada mass dengan molar mass, so kita boleh cari mol dululah. Okay, so kalau half equation selalu kan kita akan dapatkan dalam bentuk 1 mol. Contoh macam ni. X, okay, and then charge dia kita tak tahu, plus Y elektron dapat X. Okay, so kat sini X ni berbentuk 1 mol lah. Okay, so 1 mol X is equivalent to Y mol of electron. Okay, so sekarang ni kita ada 7,200 coulomb. So kita kena convert ke Faraday lah. 96,500 coulomb is equals to 1 Faraday. So kalau 7,200 coulomb, so kita akan dapat lah berapa nilai dia dalam Faraday. So ni bilangan Faraday yang kita ada dalam tindak balas. Okay, so macam yang saya kata tadi, dalam equation selalunya untuk 1 mol elemen tersebut. Okay, so sekarang kita ada dalam reaction ni kita ada 0.0249 mol. So 0.0249 mol untuk X ni, okay, is equivalent to 0.0746 Faraday. So kalau 1 mol, okay, kenapa 1 mol? Sebab dalam equation selalunya memang dalam bentuk 1 mol of that element berapa mol yang terhasilkan dalam equation. Okay, so kat sini kita boleh carilah Faraday untuk 1 mol X dah 2.996. So Faraday, so kita boleh round off kepada 3 lah. So kat sini kita tahu, kat sini nilai dia adalah 3 elektron. So kalau sini 3 elektron, charge dia ni pun 3 lah, 3 positif. So jawapan dia adalah positif 3. So itu cara nak selesaikan soalan yang blank kat tengah-tengah. Macam contohnya soalan ni. Okay, so that's all for electrolytic cell. Hopefully video ni membantu awak untuk jawab soalan tutorial. So thanks for watching and bye.